Ban dekat kampung Sepang Loi, Segamat. Sepang Loi Batu 6 Segamat. Ni ban sungai yang selalu pecah lah. Kalau air kuat naik, ni lah ban yang selalu pecah tu. Benteng dia. Bila ban ni pecah, dia masuk ke dalam kampung. Dia mengala ke kampung sana. Ni yang selalu buat banjir air dalam kampung tinggi ni. Banjir-banjir mengejut. Macam ni lah. Bila dia pecah ni, ni ban ni sampai depan sana. Bila dia pecah ni, air masuk dalam kampung. Dekat kampung Sepang Loi bang, Abang Jamaluddin, kampung Sepang Loi Batu 6. Kai kat kampung Jawa. Kampung Jawa Batu 6 Sepang Loi lah, dekat-dekat lah. Tapi ni sungai Batang Muar yang masuk ke Sepang Loi. Kampung Jawa sebelah sana. Sepang Loi belah sini. Nur Asiah Mustafa, kampung saya, kampung awak ya, kampung Sepang Loi. Jiranku 50, kirim salam dekat Firdaus Muhammad Roy. Baik-baik, insyaAllah. Hari ni alhamdulillah air tak naik kak. Hari ni surut. Dekat dalam kampung pun surut. Alhamdulillah. Adalah dalam dua kaki surut. Tapi tak boleh balik rumah lagi lah. Lagi dua hari ke macam tu baru boleh balik rumah lah. SE, terima kasih bro. Kembang Melati, kat Johor kak, dekat Segamat. Kampung Sepang Loi Batu 6 Segamat. Bulat dekat kampung Sepang Loi Batu 6 Bulat dekat Segamat. Ninja Zack, waalaikumsalam, terima kasih. Terima kasih insyaAllah. Salam dari Singapura. Salam dari Johor, Segamat Johor. Orang Singapura, Singapura tak banjir eh? Muhammad Firdaus. Bukan bang, bukan Jalan Puting. Ni jambatan baru Sepang Loi. Dekat Sungai Muar kat. Betul-betul jambatan atas Sungai Muar. Alhamdulillah tak banjir, insyaAllah. Apa golah. Ni Mike Boss kat Johor bang.
Dekat Segamat. Segamat Johor. Ninja Z. InsyaAllah, terima kasih. InsyaAllah, terima kasih. Doa-doa semua. Jadi ni, ini ban kampung, ban sungai kampung Sempang Loi. Sampai ujung sana. Ni yang pecah. Bila pecah ni, dia masuk ke dalam kampung ni lah. Ni yang buat air dalam kampung ni tinggi. Banjir-banjir mengejut macam tahun lepas macam ni lah kena. Fauzi Osman, kampung Sempang Loi bang. Kampung Sempang Loi Batu 6. Norman, ni ban yang pecah. Ni yang pecah ni. Ni depan ni awak tengok ni, ni ban lah sampai ujung sana. Tapi ni yang pecah. Yang pecah ni dia hilang separuh. Sebelah atas dia hilang. Sebelah atas dia hanyut. Air tolak, dia pecah. Dekat kampung Sempang Loi. Kampung Sempang Loi, Batu 6, Segamat, Johor. Sarawak sini hujan tak berhenti dari petang semalam. Mungkin nak banjir lagi. Itulah. Tak tahulah macam mana kan. Firmino. Air ni air yang mengalir ke Jementah. Ni air sungai Batang Muar. Sungai ni daripada kampung Sempang Loi, dia akan turun ke Buluh Kasap. Buluh Kasap dia akan turun ke Segamat. Segamat dia turun ke Pogok, Tekam. Tapi sampai Jementah dah kecil dah airnya. Hari tu banjir kat Sarawak, pasti Johor pula banjir. Itulah. Kali ni, masuk kali ni dah 2 tahun berturut-turut lah. Tahun lepas banjir macam ni juga, ban pecah. Rumah tenggelam. Tahun ni pun sama juga. Tahun lepas bulan 1, tahun ni bulan 3. 2 tahun berturut-turut. InsyaAllah, terima kasih. Wak Yus, atas gelap lagi, bila nak turun tu? Itulah Wak Yus. Hujan dah tak lebat, gerimis-gerimis, hujan kejap-kejap. Tapi itulah, langit gelap lagi lah. Tapi insyaAllah lah, alhamdulillah, dekat dalam kampung air surut. Air dah mula turun ke Buluh Kasap. Tulip jaga diri Encik. Terima kasih. Terima kasih Tulip. Shock abang tenggelam tak tenggelam bang? Tenggelam. Shock tenggelam. Tapi dia dah sempat alih kereta dah. Kampung Sempang Loi kak. Kampung Sempang Loi Batu 6 Segamat. Dan happy, semoga dipermudahkan insyaAllah. Amirul Ita, siapa perlukan perkhidmatan cuci rumah PM segera. Terima kasih. Terima kasih Iin, dekat mana? Dekat kampung Sempang Loi Batu 6 Segamat.
Semua pindah dekat sekolah kebangsaan, sekolah rendah kebangsaan. Alhamdulillah hari ni air surut sikit. Air surut. Dalam kampung pun surut dalam dua kaki macam tu lah. Kampung mentua saya, ya. Allah. Melimpah ladang sawit. Melimpah. Ni sungai utama sebelah sini. Ni bannya. Bannya dah pecah jadi dia masuk ke dalam kampung. Belakang ni kampung ni. Terus ke sana kampung. Patutlah rumah saya kat Batu 5 Bulu Kasap cecah bumbung. Ya kak, betul. Sekarang ni air dah turun bawah. Air dah turun ke Bulu Kasap. Sebab area kampung awat Sempang Loi air dia dah turun. Sekarang ni dia turun ke Bulu Kasap. Dekat kampung Sempang Loi Batu 6. InsyaAllah semoga surut lagi lah. Wan segamat kat mana? Dekat kampung Sempang Loi Bulu Kasap Batu 6. Kampung Sempang Loi Batu 6 segamat. Bukit Pasir dengan Bukit Gambir banjir tak? Bukit Pasir saya tak pastilah bang. Bukit Pasir sebelah muar sana saya tak pasti. Tapi Tangkak, laluan ke Segamat ke Tangkak okey. Kampung Jawa, Kampung Jawa pun banjir. Kuala Paya banjir. Hari ni surut bang, hari surut. Sudut lama surut dah. Sudut lama surut dah, baguslah. Kuala Paya banjir. Kuala Paya mesti banjir. Air hari ni surut bang. Dekat dalam kampung surut, dekat sungai pun surut sikit. Dekat kampung Sempang Loi Batu 6 Segamat. Muazzam banjir juga rasanya. Muazzam banjir. Teruk kak. Sempang Loi sama macam tahun lepas. Kurang sikit daripada tahun lepas. Ban ada dua tempat pecah. Satu dekat sini, satu lagi dekat sebelah sana. Sebelah sana tak boleh pergi. Sebelah sini boleh. Sebelah sini saya daripada atas jematan jalan utama. Taman Kenanga kat kubur banjir tak bang? Taman Kenanga kat kubur. Taman Kenanga saya tak tahulah dekat mana. Ni kampung Sempang Loi. Pekan Bulu Kasap banjir. Pekan Bulu Kasap banjir bang. Pekan Bulu Kasap banjir. Semalam saya nampak gambar ada seorang apek naik fiber dekat tengah-tengah Pekan Bulu Kasap. Puteri Hani dekat Kampung Sempang Loi. Kampung Sempang Loi Segamat Johor. Kampung Sempang Loi Batu 6 Segamat Johor. Azlinda Makno. Ya, saya duduk Sempang Loi kak. Saya dekat Muazzam masih dalam. Muazzam banjir lagi kan. Pekan Bulu Kasap banjir. Tengah surut. Ya surut. Surut sikit hari ni bang. Batu 5 banjir bang. Kampung Batu 5 banjir. Kampung Batu 8. Batu 8 banjir. Pekan Bulu Kasap banjir. Jalan putus. InsyaAllah, terima kasih. Buat masa ni hujan tapi dah tak lebat. Hujan genyai-genyai sekejap-sekejap. Hujan lepas tu berhenti. Hujan lepas tu berhenti. Tak minta berhentilah hujan. Jadi ni ban yang pecah tu lah. Ni ban yang pecah. Jadi air daripada sungai tepi sini masuk ke dalam kampung.
ni ban sampai hujung sini. Dekat kampung Sempang Loi, Batu Anam Segamat. Bantuan banjir alhamdulillah ada sampai. Tak banyak tapi ada sampai. Bantuan daripada Melaka, JKM ada. Caah dah surut. Caah dah surut. Palung Timur rasanya dah boleh lalu. Palung Timur, Palung 1, Palung 2 dah boleh lalu. Papa jahat. Ya bang, air sungai ni sama dengan Sungai Buloh Kasar. Segamat dah surut. Segamat, bandar Segamat dah surut. Rumah Wak Jemi dalam ni tak boleh masuk lagi. Ke Balai Badang lalu jalan mana? Balai Badang lalu jalan besar boleh. Tapi saya tak pasti dah boleh masuk ke tak Balai Badang. Sebab ada jalan-jalan yang putus dekat Kampung Puting. Telefon belum cas lagi. Telefon belum cas lagi. Ini dekat Kampung Sempang Loi, Batu Anam, Segamat. Melaka nak ke Labis boleh lalu tak? Melaka nak ke Labis boleh ikut tangkap. Dah boleh lalu dah. Nak pergi Kuantan daripada mana? Bandar Tegara hujan lebat sekali lagi. Itulah. Dari JB ke Labis okey tak? Dari JB rasanya belum lagi. Dekat Caah ke Yongping ada info JKR cakap jalan putus dalam. Kena ikut daripada JB, kena ikut pusing turun ke Tangkak. Turun ke Tangkak, masuk Segamat, naik ke Labis. Moga dipermudahkan, insyaAllah. Dari JB ke Kuantan. Dari JB ke Kuantan rasanya dekat Muazzam tak boleh lalu kot bang. Muazzam tu. Jalan Muazzam Segamat ditutup. Rasanya dekat Muazzam tak boleh lalu lagi. Dari JB ke UITM Segamat tak boleh lalu Yongping, Caah. Sepang Loi kampung saya. Dekat kampung Sempang Loi, Batu Enam. Pokok tekam pun tak boleh lalu. Tengah banjir lagi. Tinggi lagi. Ni dekat kampung Sempang Loi, Batu Enam. Ban yang pecah tu dekat kampung Sempang Loi, Batu Enam. Empangan tak buka. Terengganu ke JB kena ikut highway je kak. Ikut jalan besar tak boleh lalu Segamat. Sekarang ni hujan lagi tapi dah tak lebat. Hujan sekejap lepas tu berhenti, hujan sekejap lepas tu berhenti. Halim Hamzah duduk atas jambatan. Saya duduk atas jambatan baru ni. Dekat kampung Sempang Loi, Batu Enam. Ni ban ni tanpa ujungnya. Sebelah kiri ni sungai, sebelah kanan ni masuk ke kampung. Dekat kampung Sempang Loi, Batu Anam, Segamat.
segamat air bertahan. Itulah kak, kak Lin. Dekat sini surut sikit lah. Air dah mula turun ke Buluh Kasap. Muazzam tak boleh masuk. Betul, Muazzam tak boleh masuk lagi. Azlin dah makno, saya nak maklang. Oh, dekat kawasan jambatan ni bang. Air sungai melimpah, dia melimpah. Dia ban ni pecah, jadi dia melimpah ke dalam kampung. Pinjam tempat abang cas pun. Cas lah. Kena aku nak cas pula. Melaka ke Batu Nam lepas tak? Melaka ke Batu Nam, tengok Batu Nam dekat mana. Dekat Buluh Kasap, Batu Lapan semalam tak boleh lalu. Laluan UATM, UATM daripada mana? Kalau daripada Tangkak boleh boleh masuk. Ni dekat kampung Sempang Loi, Batok Enam Segamat. Tahun ni teruk. Tahun ni teruk Segamat. Satu Segamat. Tempat saya ni, ya, kampung Sempang Loi, Batok Enam. Kampung Padang Kiambang, kalau kenderaan besar boleh, kalau kereta motor tak boleh. Gemerih kena ke? Gemerih saya, gemerih kena. Gemerih Batu Badak kena. Kuantan Muazzam Segamat boleh lalu. Kuantan Muazzam tak boleh lalu lah bang. Muazzam Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Payelang okey tak? Payelang pun banjir, tapi saya tak tahu macam mana, teruk ke tak teruk. Buluh Kasap banjir. Batu Lima, Batu Lapan banjir. Tak kenal arwah Pak Lang No. Arwah Pak Lang No saya tak apa kenal lah kak. Air tu turun mana? Air ni daripada kampung Sepang Loi, dia turun ke Buluh Kasap. Kuala Paya, Buluh Kasap. Dia mentah, saya tak pasti banjir ke tak. Rumah sebelah Balai Raya. Oh, dekat kedai-kedai Cik Sarip kan? Kau ke Yongping boleh lepas tak? Nak ke Yongping tu ada jalan yang tak boleh lalu bang. InsyaAllah, InsyaAllah pernah game bang. Kuala Paya banjir lagi. Ada cara lain nak ke Muazzam? Cara lain saya tak tahulah bang. Jalan lain saya tak tahu. Balai Badang banjir, Kampung Jawa banjir, Kampung Puting, Padang Kiambang, Kampung Sepang Loi banjir. Cuma saya tak tahu macam mana keadaan kat sana. Ni dekat Kampung Sempang Loi, Batu Anam, Segamat. Anak terperangkap ke Muazzam lah, kesiannya. Saya atas jematan bang, atas jematan baru. Rockefeller. InsyaAllah perlu. Kalau siapa yang nak membantu lepas banjir ni, InsyaAllah boleh dialu-alukan. Sebab berkemungkinan memang lumpur memang tebal bang. Lumpur memang tebal, memang kita kena perlu kena pakai water jet nak basuh rumah. Nak ke Muazzam tak boleh masuk. Panjang air masuk kampung. Air masuk kampung bang. Pak Isnurul baru nak balik Segamat. Daripada mana tu?
Gambang Segamat boleh lalu ke? Gambang kat sini tak boleh lalu. Bandar Segamat banjir lagi bang. Dah tak banjir dah. Dah surut. Bandar Segamat dah surut. Mak saya ada di Balai Badak. Selangor. JB ke Segamat ada yang tak boleh lalu bang, dekat Caah ke dekat Yomping macam tu lah. Labih dengan Caah pun dah surut dah. JB nak ke Selancar saya rasa tak lepas. JB nak ke Selancar tak lepas. Ni dekat kampung Sempang Loi Batu Anam Segamat. Kita rosak tangguh ni. Area Segamat dah reda umpangan buku. Bandar Segamat dah okey lah. Cuma air tinggi lagi lah. Jementah saya tak pasti bang. Jementah ini sungai Batang Muar, sungai utama, sungai laluan utama. Ni ban sampai ujung sana. Ni ban. Jadi yang pecah kawasan sini. Ni pecah sampai situ pecah. Jadi bila pecah dia masuk ke dalam kampung. Ni kawasan kampung. Ni yang buat dalam kampung banjir kuat tinggi. Ni jambatan, jambatan baru Sepang Loi itulah. Pok Den, kampung Sepang Loi Batu Anam. Sepang Loi Batu Anam. Ni bannya, ban yang pecah. Dari sini sampai situ. Kat sana pun ada lagi lah. Ini sungai utama. Sana. Balai Badang pun banjir. Balai Badang banjir. Balai Badang, Kampung Jawa, semua banjir. Kolejnya hadir bos. Terima kasih. Terima kasih yang bagi gift Abang Jamal. Muka dah macam duduk pulau. Muka tak lepas keluar. Terima kasih Abang Jamal bagi gift. Bulu Kasap banjir lagi. Bulu Kasap banjir bang. Bulu Kasap Batu 5, Batu 8 naik air lagi. Pekan Bulu Kasap saya tak tahu hari ni. Tak tengok info lagi. Ni dekat kampung Sempang Loi. Akak Kiah, bukan kat Selancar kak, dekat kampung Sempang Loi Segamat. Pogor tak boleh lalu, pogor tak boleh lalu. Pogor tekam tak boleh lalu lagi. Masih dekat Balai Badang. Balai Badang pun banjir kan. InsyaAllah. Terima kasih doa-doa ni. Bangas pergi ke Sepang Loi. Betul-betul. Nak balik kampung minggu-minggu depan insya-Allah boleh kot. Nak balik Balai Badang. Kampung Sudut. Sebab ni ada jalan yang putus lagi. Miss Sakura, terima kasih. Semoga digunakan. Amin.
Dekat Kampung Simpang Loi bang. Kampung Simpang Loi Batu Anam. Arwah Tok Su duduk Simpang Loi. Ya, Tok Su selamat. Sudah pindah dekat. Dekat Kampung Simpang Loi Batu Anam. Ban pecah lagi bang. Ban pecah lagi. Empangan tak buka tapi ban pecah. Bangas saya tak tahu benda lalu ke tak. Sebab jalan ke Serakit tu pun dah tenggelam. Buat masa ni nak balik Segamat, boleh ikut tangkap boleh balik Segamat. Tapi Segamat dekat mana tu kena tengok kawasan lah. Macam Yomping ke Caah ada jalan yang putus lagi. Batu Lapan. Ban Kampung Sempang Loi bang. Sempang Loi dulu. Batu Anam. Bangat dah boleh lalu. Bangat dah boleh lalu. UITM boleh kak. Kalau daripada Melaka boleh. Masuk ikut tangkap. Dekat jematan. Dekat Kampung Sempang Loi Batu Anam. Gelang cincin. Gelang cincin tak kena banjir rasanya. Sungai Segamat paras tinggi lagi. Sungai Segamat tinggi lagi. Air bertahan. Air termenung. Tangkap Segamat Melaka lain clear. Tangkap Segamat Melaka lain clear. Ikut Yomping aja. Ada rasa tak lepas. Batu Lapan gasak je tu. Batu Lapan. Memanglah Batu Lapan, Batu Lima. Air kuat. Air kuat. Macam mana rupa sungai tu, ciri dia tepi tu. Sampai sekali sungainya. Okey, tu sungai utama. Sungai utama, laluan dia Niban. Yang ada rumput Niban. Niban sampai tepi sini. Ni kawasan yang pecah. Daripada situ sampai sini. Dia pecah sebelah atas. Ni air dah surut sikit. Kalau tak, ban air pun dah lepas ban ni. Air dah boleh lalu atas ban. Ni kawasan sungai dia. Ni jematan. Jematan. Tadi sebelah belakang. Ni kawasan belakang. Tinggi lagi. Tu sungai. Sungai utama sana. Dekat Kampung Sempang Loi Batu Enam kak. Terus ke sana ke Batu Enam. Terus ke sana ke Kampung Jawa Balai Badang. Ni ban yang pecah. Alhamdulillah matahari dah keluar. Panas. Baguslah. Santai-santai tengok ban pecah. Air hari ni dah surut sikit kak. Tapi tak boleh balik rumah lagi lah. Rumah kat kampung naik bang. Kat rumah memang tenggelam. Dekat Kampung Sempang Loi Batu Anam Segamat. Air masih laju lagi lah. Tapi memang dah turun lah. Kuantan nak pergi Batu Pahat. Kuantan nak pergi Batu Pahat tak boleh lalu Muazzam kak. Saya tak lalu, tak tahu nak lalu mana. Kuantan ke Melaka jangan lalu Muazzam lah. Muazzam memang tak boleh lalu. Zazaiman, okey, terima kasih. Okey bang, selamat menjamu selera. Mama akak dekat Simpang 3 cat merah purple. Oh, Mapuk Semamat eh.
83 rumah Pusat Mamat tu. Rasanya lah depan rumah Cik Sarip. Dekat kampung Simpang Loi, Batu Anak. Kalau nak ke Melaka, Lalu Muazzam saya rasa tak lepas tak? Saya tak tahu nak ikut mana. Buat masa ni hujan berhenti lah. Hujan dah berhenti. Hujan sekejap-sekejap. Okey, terima kasih bro. Ni banyak pecah. Ni ban yang pecah, inilah dia. Segamat di bandar banjir. Segamat boleh dikatakan satu segamat banjir kak. Kak ni dekat kampung Simpang Loi. Ni ban lain yang pecah. Tahun lepas tempat lain, tahun ni lain. Ada sulung. Sulung bertepat dan bertepat pun tengah banjir turut. Kat daerah Retih tu memang tak boleh lalu. Bukan, ni bukan dekat Selancar. Hujan turun air, hujan putih air turun. Betul bang, memang air turun ni. Ni dekat kampung Simpang Loi, Batu Anam. Aku tak nak jadi orang pulau. Nak macam mana, kalau dah banjir jadi juga orang pulau. Tangkap segamat lepas. Ni dekat kampung Simpang Loi. Simpang Loi nak ke bandar. Tak tahulah, saya pun tak keluar lagi. Tengok kat serakit tu je lah kalau tak lepas. Ban dah 2 hari dah pecah. Ban dah 2 hari pecah. Hari ketiga. Nak ke Kuantan tak lepas Muazzam tu. Dia orang cakap memang tak boleh lalu. Kampung Jawa tenggelam, tapi tak tenggelam habis lah. Lebih kurang macam dulu jugalah, macam tahun lepas. Ni air sampai lengan Bukit Kepong nanti. Betul. Dia turun Pogo, Tekam, Bukit Kepong. Ni dekat kampung Simpang Loi, Batu Anam, Segamat. Pulau hujan lepas. Pulau hujan lagi kan. Caa banjir lagi tu. Ni sekarang tak tahu macam mana. Mungkin dah surut. Caa habis. Kemelah. Langit gelap. Langit memang mendung. Hujan sekejap-sekejap. Banyak sebarau tu. Tunggu lepas surut lah. Kita main sebarau. Nak balik bidoi tak lepas. Kau duduk je Kuantan, tak payah balik. Ban kampung Simpang Loi, Batu Anam, Segamat. Inilah keadaan ban tu. Ban kampung Simpang Loi, Batu Anam. Gemas Segamat, Muazzam. Muazzam tak boleh lalu bang. Gemas tengok dekat bandar pekan gemas tu. Tak tahu dah surut ke belum. Alah bila tu. Betul. InsyaAllah, amin. Setakat hari ni air dah surut sikit lah. Dekat dalam kampung pun surut. Bandar Segamat boleh. Bandar Segamat dah surut dah. Tengok abang, tengok Kucai daripada mana. Pecah, tak boleh buat apalah. Air kuat sangat pecah. Pogo Tekam tengah termenung lagi air. Ni dekat kampung Simpang Loi, Batu Anam, Segamat.
Sungai Batang Mua. Dekat Sempang Loi Batu Enam. Naik lori bayar 50 kan. Dekat Kampung Sempang Loi Batu Enam Segamat. Sepa Badung. Oh, Badung yang dekat lah. Mudah-mudahan lepas banjir adalah Badung. InsyaAllah, amin. Terima kasih doa-doa. Casting lalu-lalu eh. Ya Allah. Kampung Sempang Loi Batu Enam. Muazzam tak boleh lalu bang Muazzam. Segamat dekat Kampung Sempang Loi Batu Enam. Sudut lama dah surut sikit. Sungai Segamat tinggi lagi tapi termenung lah. Air dia termenung. Ban pecah makin naik. Ban dah 2 hari pecah bang. Ni dah surut sikit. Sepang Loi lalu Payelang nak masuk dalam lagi baru jumpa. Nah, betul-betul. Hujan tapi hujan sekejap berhenti sekejap hujan. Dekat Kampung Sempang Loi Batu Enam. Tangkap boleh lalu. Kedai Jimmy tenggelam bro. Depan ni banyak laluan Sempang Loi. Laluan yang cakap lah. Gemas tengok dekat Pekan lah. Kalau boleh lalu Pekan dengan Batu Lapan. Batu Lapan tu banjir. Ban pecah normal. Itulah ban pecah kalau air kuat kan. Payelang banjir tapi saya tak tahu macam mana sekarang. Ini dekat Kampung Sempang Loi Batu Enam. Tahun banjir ke? Tahun dah surut bang. Itu hari je banjir 2 hari. Ini dekat Kampung Sempang Loi Batu Enam Segamat. Jambatan Sempang Loi. Kalau nak masuk Sempang Loi ikut Payelang. Ikut Payelang katanya boleh masuk. Ikut Payelang sebelah sana boleh masuk. Ni ban yang pecah. Pada sana bagi ni. Sungai. Ni sungai utama. Ni ban ni yang pecah.
masuk ke dalam kampung. Baung banyak, lampa banyak, ikan banyak, insyaAllah. Apa-apa kita settlekan rumah dulu. Kedai dua tingkat, tak adalah. Ini dekat kampung Sempang Loi. Warning nampak rupuk. Ha, itulah. Alah, TikTok. Payelang pun teruk juga. Payelang pun kau. Payelang teruk betul. Payelang teruk. Ini yang menghala ke Kampung Bangas. Buat masa ni hujan lagi tapi tak lebat lah. Hujan sekejap berhenti. Ni tak hujan lah sekarang ni. Bila air tu nak habis tak tahulah. Tak tahulah bang. Kita tunggu je lah. Bila air tu nak habis. Kat sini tak ada rumah. Kampung sebelah sana. Ni dekat kampung Sempang Loi Batu Anam. Belakang tu ada. Okey, terima kasih yang tengok live. Saya nak balik ke PPS. Okay. Semoga kita semua dipermudahkan urusan lah. InsyaAllah. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.